Kita sepanjang masa setiap ketika kepala kita mesti dibimbing, disantuni oleh syarak. Kenapa? Sebab so, saya ingat bercakap tentang perkara rasuah. Dalam syariat, rasuah adalah perkara maksiat dan dosa. Sangat besar tegahan agama kita kepada rasuah. Sama ada pemberi rasuah atau penerima rasuah. Kedua-duanya masuk neraka. Benda besar. Tetapi saya nak nyatakan sekali ini tentang kebimbangan saya tentang suasana rasuah di negara kita. Sebagai satu pandangan yang ikhlas daripada saya untuk diri saya dan juga untuk mereka yang bergelumang dengan pentas politik di luar sana. Kebimbangan saya ialah dalam syariat rasuah itu benar dosa. Tetapi kadang-kala -kadang saya melihat dalam dunia politik dalam Kacamata orang politik. Rasuah itu seolah-olahnya terbahagi kepada dua. Pertama, peluang. Yang kedua, rasuah itu adalah satu kuasa. Tak kira lah. Orang politik itu yang melakukan rasuah itu kawan kita sebantal. Ataupun yang melakukan rasuah itu orang politik yang musuh politik kita. Orang politik menganggap rasuah sebagai peluang kerana dia akan dapat duit. Duit yang banyak dan duit itu akan digunakan. Itulah peluang dia. Untuk dia mendanai kerjaya politiknya. Supaya dia nampak orang yang pemurah. Orang yang ada kemampuan ringgit untuk memajukan kawasannya. Itu kita nampak seolah-olahnya bagi orang politik, rasuah itu peluang. Saya nak bercakap juga tentang, ada juga bagi orang politik yang gila kuasa. Ataupun orang politik yang gila berkuasa. Dia memandang rasuah sebagai apa? Sebagai kuasa. Sebagai kuasa. Tak kira lah. Rasuah itu kawan politiknya atau perasuah itu musuh politiknya kawan rasuahnya bagi orang yang gila kuasa dia akan jadikan rasuah yang dilakukan oleh kawan politiknya sebagai pengikat untuk mendampingi dia menyokong dia supaya dia terus berkuasa kalau sekiranya kawan ini tak mahu menyokong dia memperkuatkan kuasa dia untuk dia terus berkuasa maka dia akan menjadikan rasuah itu senjata untuk menggugurkan kawan dia daripada pentas politik. Bagi perasuah yang dilakukan oleh musuh politik, bagi orang yang gila kuasa ini, dia akan katakan bahawasanya, saya akan bermati-matian, akan terus membasmi rasuah. Saya akan menoktahkan rasuah. Dan dia akan tunjukkanlah bagaimana rancaknya dia mengheret seorang demi seorang. Musuh politiknya yang melakukan rasuah ke muka pengadilan dan akhirnya disumbatkan dalam penjara ataupun akhirnya dia tenggelam keluar daripada radar dunia politik. Ini tindakan kuasa yang dilakukan oleh orang gila kuasa kepada musuh politik yang melakukan rasuah. Jadi seolah-olahnya saya katakan tadi iaitu orang politik ini dia akan menganggap bahawa rasuah itu peluang dan kuasa bukan dosa syariat amaran dosa. Jadi walaupun datanglah bukti-bukti rakaman dengan apa sebagainya dengan saksi-saksinya saya orang yang gila kuasa you sokong saya saya boleh menjadikan isu rasuah itu tenggelam dan you selamat. Tetapi kalau you tak sokong saya saya orang yang gila kuasa Insya Allah SPRM akan datang memberi salam di rumah you. Itu saya katakan tadi bagi orang yang gila kuasa dia akan menjadikan rasuah itu sebagai kuasa. Jadi saya nak berikan pandangan supaya keadaan ini dapat kita jernihkan. Pandang saya ialah, kalau budaya rasuah itu dianggap sebagai peluang, dianggap sebagai kuasa, bukan dianggap sebagai maksiat dan dosa, maka selama-lamanya tidak akan mampu kita melakukan reformasi di negara kita ini ataupun menoktahkan rasuah itu sendiri. Kerana kita orang yang aktif menggunakan rasuah sebagai kuasa. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, negara akan hancur, negara akan rosak. Kenapa? Sebab negara kita ditakbir, diurus oleh seorang yang gila kuasa mengambil peluang, mengambil rasuah sebagai peluang dan kuasa untuk dia menjadikan senjata supaya mana-mana pimpinan walaupun rasuah itu dilakukan oleh pimpin satu parti secara berjamaah maka dia kata so, parti itu mesti bersama dengan saya. Kalau parti itu tak bersama dengan saya maka SPRM akan mengangkut pemimpin pemimpin parti itu secara berjamaah kalau dia seorang individu maka individu itu akan diheret ke mahkamah maka dia jadikan itu senjata hancur negara sebab ke mana negara dan dibawa oleh pemimpin yang sebegini dan yang ketiganya saya nak tegaskan bahawasanya pemimpin yang benar pemimpin yang jujur pemimpin yang hadir di pentas politik pemimpin negara dan dia nak bawa negara itu keluar daripada kemelut kerosakan rasuah maka dia akan meletakkan di dalam kepala dia, tindakan dia, strategi dia, ketegasan dengan berpegang kepada neraca syarak. Bukan neraca untung rugi parti, tapi diletakkan sebagai neraca syarak penentu kepada dia meneraju negara ini. Inilah dia pemimpin yang kita cari, pemimpin yang kita tunggu dan inilah dia pemimpin yang mampu untuk membawa negara kita ini maju ke hadapan dan bebas daripada kerosakan rasuah di negara kita. Ini pandangan berjasa. ا <small>